Di Malaysia ini, kita bukannya semua serumpun. Bezalah kamu sesama serumpun. Di Indonesia pun bergaduh, berperang sesama sendiri. Halo guys, jumpa lagi guys. Kali ini guys kita akan mereaksi satu video miliknya Atanoa Media. Kemerdekaan Malaysia itu bukan pemberian. Sebenarnya kan bukan rahasia lagi ya, kalau kemerdekaan Malaysia ini adalah kemerdekaan yang diberi ya, hadiah dari British. Namun yang herannya justru banyak dari mereka itu tidak mau mengakui ya. Gak tahu kenapa ya. Padahal semua orang tahu, di dunia tahu. Iya kan? Kocak juga sih kalau mereka tidak mengakui. Ya, langsung saja ya kita tonton nih seperti apa beritanya dari Atanoa Media ini ya. Namun guys ya, sebelum lanjut jangan lupa teman-teman nanti kunjungi channel Atanoa Media. Linknya saya taruh di deskripsi ya. Jangan lupa guys di subscribe pastinya. Dan pastinya guys jangan lupa juga ya di subscribe channel ini ya. Terima kasih banyak guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, ada video dari seorang pemuda Malaysia yang dengan berapi-api menjelaskan tentang kemerdekaan Malaysia kepada warganet Indonesia. Sebagai jawaban dari postingan warganet Indonesia yang pernah mengatakan bahwa kemerdekaan Malaysia adalah pemberian dari Inggris. Dan si abang ini mungkin tidak terima dengan postingan-postingan ini, sehingga ia berapi-api membantah dan menjelaskannya. Oke, mari kita tonton dulu videonya. Assalamualaikum, selamat sejahtera, wanakum, tachahau. Saya Suman Sivam, kembali lagi dari channel kita Rakyat Malaysia. Hari ini saya kembali dengan isu yang ini, ya. Sekolah Wanita Indonesia yang mendakwa Malaysia merdeka kerana pemberian. Ini soalan kadang lucu lah, lawak jugalah. Ketawa saudari segelintir saudara-saudari daripada Indonesia. Memang kenyataan. Kita dapat merdeka daripada rundingan, bukan macam Indonesia. Indonesia berperang dengan Belanda. Okey, di sini ada beberapa pendapat, teori daripada geopolitik penjajahan daripada Belanda dan British dululah. Kalau kita lihat, ada satu peribahasa ini, seperti Belanda dapat tanah. Sebab apa Peribahasanya bagi Belanda minta tanah, artinya tidak puas dengan pemberian dan selalu maunya lebih. Pemikiran British dengan Belanda begitu jauh beza. Sebab apa? Belanda ini tamak. British ini bukan macam Belanda. Bila British dekat Malaysia memberi kemerdekaan, dia tengok rakyat kita semua cerdik pandai. Bila mereka dah faham cerdik pandai, kalau memang dikatakan cerdik pandai, maka saat itu tidak dijajah. Ya, mereka betul. beri kemerdekaan pada kita. Macam Belanda, walaupun rakyat dia dah pandai, rakyat dia dah cerdik berkaitan dengan geopolitik, keadaan semasa negara, tetapi Belanda tidak memberikan negara. Pasal itu mereka berperang. Ya, bukan rakyat Malaysia ini tidak pernah berperang. Kita ada Sarjana Hasan, kita ada Mat Kilau, Tok Janggut, ramai lagi. Ya, Syarif Masahur, Antono, ramai bukan dalam kalangan British punya pembesar ini ada yang jahat. Bukan semuanya baik. Itu bezanya di situ. Pemikiran rakyat Malaysia dengan pemikiran saudara-saudari yang menyindir Malaysia ini dari Indonesia, mereka ini pemikiran lain. Mereka itu pemikiran memberontak. Dia bolehlah sembang, ya. Kami inilah, itulah, inilah kami dapat daripada perang, daripada tuntutan. Kita bukan berdiam diri atas perjanjian, atas kertas. Dia begini, dah merdeka. Kita boleh ambil sejarah Timor Leste, Aceh. Dah merdeka dekat Indonesia, Belanda dah beri kemerdekaan. Tapi mereka mahu lagi kemerdekaan, mahu lagi memberontak, mahu lagi perang. Beza di Malaysia. Malaysia ini ada 14 negeri. Mereka sesama kita tidak ada perang sudah. Kita sudah berhenti perang, walaupun kita ada perbezaan pendapat dari segi negeri, tapi kita tak berperang. Macam di Indonesia, Timor Leste berperang dengan TKI, Aceh, ada memberontak je, masih memberontak. Malaysia ini banyak undang-undang dan rakyat Malaysia masing-masing patuh pada undang-undang. Disiplin mereka. Kita ni tinggi, etika kita ni tinggi, kita patuh pada kerajaan, kita patuh pada undang-undang. Orang di ini. sana. Mereka kata setiap daerah itu memiliki permasalahan ya guys ya. Sahabat dan saudara-saudari daripada Indonesia, dengar baik-baik. Di Malaysia ini
Kita bukannya semua serumpun. Bezalah kamu sesama serumpun di Indonesia pun bergaduh, berperang sesama sendiri. Kami ini ya bangsa Siapa Tamil, bilang kita serumpun bangsa Cina. Indonesia? Ya, bangsa Cina. Kita Emang nggak ngerti Indonesia tu sok paham ya untuk kan? kemerdekaan. Perbezaan pemikiran, saudara-saudari. Saya sekolah Mandarin tau. Saya SJK, Nggak nanya. saya boleh berbahasa Mandarin, Cantonese dan Hakka. Nggak urusan, nggak Tetapi nanya. masalah di sini adalah kita perlu fikir, kita gabungkan pemikiran rakyat untuk kemerdekaan. Kita ada 3 bangsa utama yang besar, Cina, India, Melayu. Dan bukan tidak ada yang lain, orang asli pun ada, orang dusun, Murud, Iban, Kadazan, semuanya wujud. Tetapi untuk kemerdekaan di tanah Semenanjung dulu, kita nak gabungkan 3 pemikiran ini sebab kami bukan serumpun macam Indonesia. Ya, datang ikut British untuk untuk bekerja. Lepas tu kami bersepakat, kami bekerjasama untuk kemerdekaan. Seperti mana kita lihat, ada Cina, ada India, ada Gujarati, Pakistan punya keturunan, Urdu, macam-macam tau gabungan dia ni. Gabung satu otak ni jadilah kemerdekaan. Kami tak berperang sesama kita. Masa kita datang di Malaysia pun ikut British, kami tidak memerangi sesama masyarakat di sini. Kami memerangi British. British, faham tak? Kita tak perang sama sesama kita. Sampai hari ini, kita ada perbezaan pendapat, perbezaan dalam pelbagai Perang sama isu. British, Tapi kita katanya. dalam satu perkara kita akan bergabung. Iaitu apa? Dalam nasi lemak kita akan bergabung. Ya, makanan utama kita, nasi lemak. Semua bangsa jual nasi lemak di Malaysia. Menghibur diri kita akan rupanya bergabung kawan ini ya kepada guys hari ya. kemerdekaan. Walaupun apa Padahal kita perbezaan, tahu gimana kita keadaan akan di sana. bergabung. Kita tidak berperang-perangan. Cuma ada soal politik yang berbeza. Sebab kami berbeza-beza rumpunnya. Bukan satu rumpun kita bergaduh sesama kita. Ini berbeza bangsa tau. Berbilang kaum tau. Kamu kena faham, ideologi, pemikiran bangsa Tamil lain, pemikiran bangsa Cina lain, pemikiran orang Melayu dia berbeza-beza. Dia tak sama, tapi nak samakan semua pemikiran untuk negara bukan perkara mudah. Itu yang kamu Takut kena perang. faham daripada Indonesia. Jangan kritik kita. Kita pun berjuang juga atas kemerdekaan. Bukan senang kita dapat kemerdekaan. Tapi jiwa kita bukan jiwa memberontak selepas merdeka. Selepas merdeka, semuanya Banyak betul selesai. ceritanya Kita tak alasan memberontak apa sudah. aja ya kan. Ya, kita tak memberontak. Bilang aja sudah. memang Kita tak berani sudah perang, seperti banyak biasa kali ceritamu. menjalankan kerja-kerja, menjalankan apa yang patut. Ya, apa yang patut untuk negara. Kami tak mau memberontak dah. Kami dah tidak berperang dah. Kamu tak boleh samakan Indonesia dengan Malaysia sebab Ya memang siapa yang rumpunnya menyamakan berbeza. kami Kamu Indonesia serumpun dengan kau? bergaduh sama kamu. Gak ada. Kami ini pula berbeza kaum. Ya? Fahamkan isu itu dulu. Jangan kritik kita. Bukan daripada pemberian. Senang-senang ke British beri. British ni bukannya dia tak tahu fikir. Ya? Fahamkan isu dulu. Ya, di Indonesia tidak ada konsep serumpun dan kejadian-kejadian pemberontakan yang terjadi di Indonesia menunjukkan bahwa warga negara Indonesia adalah bangsa pejuang, bukan penakut. Betul. Terlepasnya Timur Leste adalah bagian dari geopolitik dan campur tangan asing. Namun dalam persoalan-persoalan yang lain, pemerintah dan bangsa negara Indonesia masih bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia dengan menjunjung tinggi nilai-nilai Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika. Dan hal inilah yang membedakan Indonesia dengan Malaysia yang sekalipun sudah merdeka namun belum menemukan jati dirinya secara utuh. Betul. Ya, terkesan dia berbangga dengan konsep bangsa-bangsa dalam negara. Namun beliau lupa bahwa di Malaysia pernah terjadi tindakan rasisme hingga terlepasnya Singapura dari Malaysia yang kala itu ditengarai menjadi biang kerusuhan karena menentang kebijakan khusus tentang hak pribumi dan berujung tindakan-tindakan rasis. Dan hingga saat ini indeks rasisme di negara jiran ini menduduki peringkat kedua di dunia. Dan bagaimana penjelasan dari ahli sejarahnya sendiri? Fakta sejarah menunjukkan tanah Melayu tidak pernah terjajah. Itu fakta sejarah yang mesti dibaiki dari sekarang oleh semua pihak. Itu. Sama ada pelajar, guru, terutama sekali ahli-ahli politik dan pentaksir-pentaksir politik. Kerana semenjak perjanjian Pangko yang ditandatangani oleh pentadbir British di Singapura dengan Sultan Perak pada tahun 1874, tidak pernah tercatat dalam perjanjian itu bahawa Perak itu akan dijajah. Tetapi kedudukan sebenar ialah Perak itu dilindungi atau dalam istilah sejarah dikatakan dinaungi
atau istilah Inggeris katakan protectorate, the protected Malay state. Jadi protectorate tidak sama dengan koloni. Ya. Hanya 3 negeri di tanah Melayu yang merupakan tanah jajahan. 1 Singapura, 2 Melaka, 3 Pulau Pinang. Yang lain adalah protected Malay state. Jadi negeri-negeri Melayu yang dinaungi. Sudah begini pun banyak tuh orang-orang Malaysia yang nggak mau mengakui itu. Tanah jajahan British. Itu Tengku punya temberang saya mau angkat UMNO selama-lamanya. Orang tahu kan? Melaya itu bukan jajahan British. Melaya itu naungan British, macam Brunei. Jadi bila kau di bawah naungan British, bila masa kau merdeka? Kau merdeka dari siapa? Itu temberang UMNO. Supaya UMNO itu dilihat oleh semua orang di Malaysia ini sebagai pembebas daripada penjajahan. Siapa jajah kau? Federated Malay States, macam Selangor, Perak, Pahang. Federated Malay States, dia ada residen, tapi Sultan masih berkuasa. Unfederated Malay States, macam Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu, dia ada British advisor, tapi Sultan masih berkuasa. So, bila dia cakap dia terlepas dari penjajahan, siapa menjajah kau? Tiada. Ya, Lepas betul, dia bilang betul. dia merdeka, dia laung 7 kali. Merdeka. Kau merdeka dari siapa? Kalau kau tidak dijajah. Artinya Melayu di Melaya tu kan dia jadi bodoh oleh orang politik, di mana mereka bilang dia merdekakan daripada British. Yang sebenarnya dia dimerdekakan daripada Sultan. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957, Sultan sign. Arti dia saya serah ni kuasa kepada Kerajaan Persekutuan. Jadi Sultan itu semua jadi constitutional monarch. Jadi siapa penipu besar orang? Astaga. Macam kena scam je merdeka kita. Ya, tuan-tuan, kita kena faham. Sebab kita merdeka bukan merdeka penuh. Macam Indonesia tu mereka lawan, berperang, keluar buluh runcing. Kemerdekaan kita ni diberi di atas dulang perak. Dan dikenakan dengan pelbagai syarat. Antaranya British, bila British membawa masuk imigran Cina dan India sebagai buruh di Melaya ni. Jadi apabila sampai waktu untuk mereka memberikan kemerdekaan, mereka nak cuci tangan. Mereka tak mau bawa balik orang India dengan Cina ni ke England. Jadi mereka paksa pemimpin kita untuk terima imigran. Itu banget syaratnya. dengan Kalau nak merdeka, orang yang kena pertama terima tadi ya. orang Cina dengan orang India. Kemudian estate British harus kekal menjadi milik British. Sebab itu banyak estate itu kekal milik British walaupun dah merdeka berpuluh tahun, sehingga kita dapat balik pada tahun 1981. Kemudian dasar-dasar kita, ekonomi kita mesti pro kepada British, mesti mengutamakan barang-barangan British. Pelbagai syarat dikenakan kepada kita. Setelah kita bersetuju, barulah kita mendapat kemerdekaan. Jadi saya cakap ni sebab bulan ni bulan kemerdekaan. Sebab itu saya ingat Dato' On menyebut bahawa kemerdekaan kita ni adalah kemerdekaan separuh masa. Jadi ya, saya rasa benarlah apa yang disebut oleh Dato' On itu, bahawa kemerdekaan ini kemerdekaan separuh masa, tuan-tuan. Sebab apa? British masih lagi mengekalkan indirect rule terhadap negara kita walaupun telah merdeka, tuan-tuan. Jadi inilah hakikatnya yang berlaku. Dan bagus juga kalau kita reflect semula. Oke, merdeka adalah bebas dari segala belenggu atau bebas dari penjajah dan tidak bergantung ataupun independen. Ya, betul. Dan memang proses kemerdekaan suatu negara berbeda-beda, sehingga kemerdekaan itu identik dengan perjuangan dan pengorbanan darah, nyawa, dan harta. Makanya kan sama-sama kita tahu juga guys ya, kalau di saat hari kemerdekaan tuh ya, negara tetangga kita itu, negara Malaysia, ya biasa saja sih, nggak ada heboh-hebohnya ya kan. Paling ya cuman seremoni upacara biasa di ibu kota negaranya, cuman itu saja. Tetapi apakah ada hal-hal seru yang terjadi di seluruh negeri mereka, di seluruh negara mereka? Tidak ada. Kalau hanya upacara-upacara biasa, semua juga bisa. Dari Sabang sampai Merauke, setiap sudut kota, setiap sudut desa, setiap sudut kampung selalu ada merayakan hari kemerdekaan dengan mengadakan perlombaan-perlombaan
Iya kan? Itu kita. Karena memang mendapatkan kemerdekaan itu bukan hal yang mudah, bukan gampang. Jadi nggak aneh kalau Malaysia itu nggak ada hal-hal yang heboh saat perayaan kemerdekaan mereka. Ya karena memang biasa-biasa saja, merdeka mereka ya dikasih-kasih. Jadi ya biasa saja. Tapi koar-koar tuh yang pertama sok-sokan kayak iya-iyanya saja. Koar-koar nggak diberi, tapi langsung dibantah sama pakar-pakar mereka sendiri. Yakin kan itu bukan rahasia lagi lah kalau memang kemerdekaan Malaysia ini diberi-beri, dikasih-kasih ya kan. Ngapain sok-sokan mau begini begitu. Malah malu-maluin. Jadi kalau menurut teman-teman seperti apa nih guys? Kasih komentar guys ya. Dan terima kasih teman-teman sudah menonton. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat. Salam sukses buat kita semua. Merdeka!